أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وفقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا إلى صراطك المستقيم يا إله العالمين. أما بعد. Alhamdulillah, Alhamdulillah yang saya muliakan Tuan Imam, Tuan Haji, Puan Hajah, hadirin, hadirat, ibu-ibu, ayah-ayah, ayanda-ayanda sekalian sidang Jumaah Surau Al-Jawhar, Taman Sentosa Johor Bahru yang berbahagia sekalian. Alhamdulillah, tuan-tuan semua apa khabar? Sihat? Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Kita masih lagi fresh menyambut malam Isra wal Mi'raj, ya. Masih lagi kita merasa kehangatan berlakunya peristiwa yang sangat agung, yang sangat hebat dalam sejarah dunia, iaitu peristiwa Isra wal Mi'raj, ya, yang pernah berlaku di zaman hidup Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada tahun ke-12 selepas baginda diutus sebagai rasul. Ketika itu umur baginda lebih kurang 52 tahun lah, ya, tahun Amul Huzun ataupun tahun kesedihan, di mana meninggalnya Siti Khadijah binti Khuwailid, ya, radhiyallahu anha, merupakan isteri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang paling Nabi sayang, kerana perjuangan Khadijah yang sangat hebat membantu suaminya, ya, membela suaminya. Di luar sana kena hina, kena kutuk, kena pulau dan sebagainya. Balik-balik rumah ada isteri yang solehah, ada isteri yang penyayang, menyambut, ya, dan memujuk hati, ya, sang suami, ya, iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba tahun itu Allah ambil nyawa dia dan kembali ke rahmatullah. Sedihlah, subhanallah. Dan meninggal pula, ya, Abu Talib, pakcik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tahun yang sama juga meninggal. Jadi memang sedih betul lah. Maknanya perlindungan politik tak ada, dan perlindungan ekonomi pun tak ada, perlindungan emosional pun di rumah pun tak ada lah. Bermulalah babak-babak penindasan, ya, orang kafir Quraisy di Mekah tu, ya. Lalu Nabi pun pergi ke Taif untuk cuba-cuba mendapatkan perlindungan di Taif, ya, dan cuba berdakwah di sana juga. Nasib yang sama menimpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dibaling batu sampai luka-luka, darah-darah, kan. Dan bila balik itu, Nabi setelah Nabi mengadu ketika di Taif, ya, dalam doa yang masyhur Nabi baca, Nabi merayu, yang mengadu dengan Allah Ta'ala, Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa hawani 'alan nas. Doa itu, ya, doa yang agak panjang tu. Nabi merintih, ya, Nabi bukan mengeluh, Nabi merintih, Nabi mengadu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, betapa dhaifnya, betapa lemahnya, betapa tak kuatnya Nabi, ya, ketika itu. Jadi Nabi mengadu dengan Allah Ta'ala, ya, bukan berarti berarti Nabi berpatah semangat untuk tidak berdakwah, tidak. Sekadar mengadu, itulah akhlak terbaik seorang hamba Allah. Bila ada problem, mengadu dengan Allah, sebab dia yakin, ya, apa juga problem, apa juga musibah, itu petanda Allah sayang, ya, kepada kita, ya, dan mengadu dengan Allah Ta'ala. Dan akhirnya subhanallah, bila balik ke Mekah tu, subhanallah, walaupun orang di Mekah tak terima, di Taif tak terima, hanya seorang je lah yang bernama Addas tu, ya, walaupun dia ahli kitab, akhirnya dia masuk Islam, alhamdulillah. Itulah seorang, ya, di Taif tu. Dan balik ke Mekah malam-malam tu, ketika Nabi Qiyamul Lail, ya, di sekarang ini tapak Masjid Jin sekarang ini di Mekah tu,
jin pula beriman, ya. Jin ramai masuk Islam beriman pula, subhanallah. Dan akhirnya Allah jemput Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Isra wal Mi'raj, ya. Subhanallah. Seolah-olah, ya, bukan seolah-olah, bahkan sesungguhnya Allah Taala memujuk, ya, kekasihnya, hambanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk melihat, linuriyahu min ayatina, untuk kami tunjukkan kepada dia kebesaran kami, kan. Nabi lihat bagaimana perjalanan dalam syurga, bagaimana perjalanan, ya, kehidupan di neraka, orang kena azab, ada orang dapat nikmat, ya, macam-macam lah kita dah dengar cerita tu, macam mana, subhanallah, ya. Dan diisrakan ke Baitul Maqdis, ya, jadi imam kepada para nabi, para anbiya, dan dapat perintah solat daripada 50 jadi 5 waktu, akhirnya balik ke tanah Arab, ya, ke tanah Mekah itu pada malam yang sama, masih hangat lagi tempat Nabi duduk tu, subhanallah. Maknanya Nabi terus bersemangat bercerita, bukan makin lemah semangat, makin kuat semangat, sebab Allah tunjukkan linuriyahu min ayatina. Tuan-tuan, kisah Isra wal Mi'raj memang kalau kita fikir-fikirkan memang tak masuk akal, memang tak boleh diterima oleh akal. Sebenarnya memang tak boleh diterima oleh akal, memang tak boleh diterima oleh logik akal kita. Kita lihat ni, kalau orang nak pergi ke space tu dengan pakaiannya, dengan oksigennya, naik roketnya, macam-macam, kan. Kalau tidak mati pakai cai, tak boleh terima. Masya Allah, malam ni subhanallah, ada bau kedai ni, ada bau kedai lah surau ni, masya Allah. Tahniah semerbak bau dia. Kapet baru, ada speaker baru, alhamdulillah, alhamdulillah. Besar pahala orang yang infak ni, masya Allah. Selagi kita gunakan, selagi berada di rumah Allah ni, masya Allah, terus mengalir pahalanya, insya-Allah, insya-Allah taala. Bismillah. Hari ni saya ada bawa nasi Arab sikit, insya-Allah. Ada pesan dengan tu dalam kereta. Dia balik, bawa balik, nasi Arab ada dalam kereta, insya-Allah. Hadiah. Mana Cik Azwan tak datang? Cik Azwan ada tugas. Sidang hadirin sekalian, insya-Allah. Jadi kita rumuskan bahawasanya Isra wal Mi'raj adalah kisah benar yang tak boleh diterima akal yang logik ni. Tak boleh pakai logik, sebab memang tak boleh terima. Macam-macam kalau nak persoalkan, ya ke macam mana boleh Nabi naik kenderaan laju begitu, tak rosakkan kulit, tak hancur, tak mati, oksigen macam mana, tak pakai oksigen, tak pakai tak pakai gas tu. Memang tak logik. Tapi bila Allah berkehendak, itulah namanya iman. Bila Allah berkehendak, tak ada yang mustahil. Ikut logik akal, suami isteri yang sihat, yang normal, bila berkahwin insya-Allah dapat anak. Tapi ramai juga suami isteri yang normal, yang sihat walafiat, tak dapat anak. Doktor pun pelik, redha, pasrah ajalah, jodoh apa nama ni, belum ada rezeki, macam-macam buat usaha, kan. Tapi ada juga kes mak ada, ayah tak ada, anak dapat anak. Dapat anak maknanya dapat lahirkan anak. Siti Maryam misalnya dapat Nabi Isa alaihissalam, masya-Allah. Ayahnya tak ada, Siti Maryam je. Subhanallah. Nabi Adam alaihissalam, ayah tak ada, ibu tak ada. Allah jadikan direct. Subhanallah. Maknanya di luar jangkaan akal manusia. Jadi sidang jemaah sekalian, mudah-mudahan dengan peristiwa Isra wal Mi'raj dapatlah sama-sama kita memperbaharui iman kita. Kita menyambut seruan Allah Ta'ala bila Allah sebut dalam Quran surah Isra tu, ya subhanalladzi asra bi'abdihi, ya, subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Maha suci Allah. Sidang Jumaah sekalian, kenapa disebut subhanallah? Bukankah sunnah bila kita merasa takjub, terlihat, terdengar perkara yang menakjubkan, bukankah sunnah sebut subhanallah, kan? Sunnah, kan? Subhanallah, cantiknya, subhanallah, sedapnya, masya-Allah, subhanallah. Kita menyucikan Allah Ta'ala. Subhanallah, maha suci Allah, hebatnya Allah Ta'ala. Jadi Allah mulakan surah itu subhanalladzi, maha suci Allah.
yang menjalankan hambanya di waktu malam ini daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, allazi barakna haulahu, yang mana kami berkati sekitarnya, barakah bumi Makkah dan sekitarnya sampai Madinah, sepanjang jalan tu berapa ribu kilometer tu, barakah sampai ke Masjidil Aqsa. Dan sebab itulah sampai hari ini tak putus-putus orang apply visa nak pergi ke Saudi, pergi Makkah tu. Kenapa? Apa ada? Sebab ada barakah, ada keberkatan. Allazi barakna haulahu. Kalau tak ada barakah tuan-tuan, apa nak pergi Mekah tu, ada apa? Panas kan, musim panas, musim sejuk sangat, dengan kering kontang, dengan perangai Arabnya pun tak semualah, agak kasar, dengan penyakit macam-macam lah, penat, belanja tinggi, hotel mahal semua. Buat apa? Baik pergi London, baik pergi Switzerland, ataupun pergi Europe, pergi Japan, Korea. Agaknya kalau nak melancong lah, pergi Pulau Bali ke okay. Tapi kenapa berbondong-bondong manusia ke sana, ke Mekah international, tak putus-putus? Sebab ada barakah. Allazi barakna haulahu, ada barakah tuan-tuan. Begitulah Untuk apa? Linuriyahu min ayatina, untuk kami tunjukkan Muhammad itu akan kebesaran kami, betapa hebatnya ilmu kami, kuasa kami, bukan hanya dunia, langit semua di bawah kontrol kami, di bawah penguasaan kami. Masya Allah, begitulah tuan-tuan. Innahu huwas sami'ul basir, sesungguhnya Allah itu maha mendengar lagi maha melihat. Tuan-tuan, rintihan hamba, Allah maha mendengar doa hamba, walaupun tak cakap dengan mulut, hati berdetik, Allah dengar. Banyak kes, pengalaman kita pun ada pengalaman masing-masing. Doa-doa yang kita sebut dengan mulut tak sama dengan doa yang terdetik dekat hati. Perasan tak ibu-ibu, tuan-tuan, ibu-ibu, di hati kita terdetik tu, mulut dia tapi terdetik je. Hati yang berkata-kata dengan Allah Ta'ala, merintihlah, nak itu, teringin nak ni, teringin nak itu, sampai cepat. Betul. Istighfar dengan mulut, Astaghfirullahalazim, Astaghfirullahalazim. Dengan istighfar dengan hati, sebenarnya yang power dengan hati sebenarnya. Mulut tak bunyi tapi hati istighfar. Tiba-tiba mengalir air mata. Hati mahal. Tapi maknanya mulut tu bukan tak bagus. Cuma itu sebagai apa? Sebagai latihan untuk untuk mendidik hati kita pun turut berzikir. Subhanallah. Sidang hadirin sekalian, sambung insya-Allah malam ini tafsiran kupasan Al-Hikam insya-Allah oleh Syekh Ibn Athaillah As-Sakandari rahimahullah taala. Berkata muallif, berkata Syekh Ibn Athaillah rahimahullah taala, al-ilmu an-nafi' huwa alladhi yanbasitu fi sadri syu'a'uhu wa yankashifu bihi 'anil qalbi qina'uhu. Ilmu yang berguna baginya itu ialah ilmu yang bermanfaat, itu ialah ilmu yang meluas dalam dada sinar cahayanya dan membuka hati dengan sifat qanaahnya. Itulah ilmu. Ilmu ni maknanya ilmu yang bermanfaat dalam kita mengejar atau dalam kita berusaha untuk mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Tidak boleh tidak kena ilmu. Cari ilmu, dengan ilmu kan kata Imam Syafi'i rahimahullah, man arada dunya fa'alaihi bi'ilm wa man arada al-akhirah fa'alaihi bi'ilm wa man aradahuma fa'alaihi bil'ilmi. Siapa yang nak dunia, naklah dengan ilmu. Siapa yang nak akhirat, naklah dengan ilmu. Siapa yang nak dua-dua, dunia pun dia nak, akhirat pun dia nak, naklah dengan ilmu. Tapi soalnya ilmu yang bagaimana? Ilmu ada dua. Ilmu yang nafi', yang bermanfaat, dan ilmu yang tak bermanfaat. Minta jauh, na'udzubillah, minta selisih, minta jauh daripada ilmu yang tak bermanfaat. Sehingga Nabi pun ajar kita doa. Selain Nabi ajar doa, minta doa ilmu yang bermanfaat. Allahumma 'allimna, apa tu? Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma warzuqna fahma. Ataupun doa lain, Rabbi zidni ilman
warzuqni fahman, ya Allah tambahkan aku ilmu dan tambahkan kefahamanku. Tu Nabi ajar doa tu kan. Dan ada juga Nabi ajar doa untuk minta jauh daripada ilmu yang tak bermanfaat. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min du'atin wa min da'watin la yustajabu laha, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, aku berlindung denganmu daripada ilmu yang tak bermanfaat. Ilmu banyak, makin banyak ilmu makin sombong. Itu makna petanda lah tak bermanfaat. Ilmu banyak, Masya Allah, makin action, makin sombong. Dia seorang betul, yang lain semua salah. Dia seorang alim, yang lain semua sesat. Dia seorang betul lah, tepat. Dia seorang paling faham Quran dan Sunnah lah, yang lain semua tak betul. Ni masalah. Dia seorang hafal banyak Quran, banyak hadis, dia hafal, yang lain tak hafal, dan dia pelikir. Guru dia Masya Allah hebat, hafal itu hafal ini. Guru yang ini pula kurang hafalannya, pelikir. Maknanya ilmu tu senang cerita, tak bermanfaat. Jadi Nabi minta doa supaya, ajar kita doa supaya minta supaya jauhkan empat perkara ni. Ya Allah, aku minta jauh daripada, aku berlindung daripada ilmu yang tak bermanfaat, dan daripada hati yang tidak khusyuk, dan daripada nafsu yang tak kenyang-kenyang, yang tak puas-puas, dan daripada doa yang tidak mustajab, tidak makbul. Jadi kata Syekh Ibn Athaillah, ilmu yang nama ilmu yang bermanfaat ni ialah ilmu yang meluas dalam dada kita, sinar cahayanya, nurnya luas dalam dada, lapang dada dapat ilmu tu. Bila belajar hati lapang. Bila lapang dada ni apa artinya? Maksudnya terpancar dekat muka, lemah lembut, bahasanya baik, pemaaf, sangka baik dengan orang, makin rendah diri, makin respect orang, walaupun orang tak faham, dia makin tunduk. Masya Allah. Tu sebab dia, ilmu dia memang ada nur cahaya yang menyinari di hati dia tu. Kita lihat apa kata Imam Malik bin Anas rahimahullah ta'ala, laisal ilmu bi kathrati riwayah wa innama huwa nurun yaqdhifuhu Allah Ta'ala fil qulub. Bukanlah ilmu itu dengan banyaknya riwayat. Ni kata siapa? Imam Malik bin Anas rahimahullah, guru kepada Imam Syafi'i yang hebat tu. Imam Malik ni guru dia. Dia kata bukanlah yang namanya ilmu tu, orang yang berilmu tu kasratul riwayah, banyak riwayat. Kitab tu kitab ni, hadis tu hadis ni, semua dalam kepala semua, apa riwayat banyak. Tapi kata beliau, wa innama huwa nur, tapi ilmu tu adalah nur, cahaya yang Allah Subhanahu wa taala letakkan, sinarkan dalam hati hamba-hamba yang terpilih. Bukan nak kata maksudnya tak payah belajar, tak payah hafal kitab, tak payah hafal riwayat, tak payah hafal hadis, Quran. Bukan. Silakan, itu alat. Kena belajar, itu asas. Sumber hukum, Quran, hadis, qiyas, ijma' ulama, kena belajar. Setinggi mungkin kena belajar. Tapi bukan setakat itu. Dia ada nombor 2 tu, nur cahaya yang Allah Ta'ala campakkan, Allah Ta'ala letak dalam hati hamba-hamba yang terpilih. Begitulah. Yarhamukallah. Kata Imam Al-Junaid Al-Baghdadi rahimahullah, dia kata al-ilmu an ta'rifa rabbak wa la ta'du qadrak. Ilmu itu ialah kamu mengetahui Tuhanmu, mengenali Tuhanmu, dan tidak melampaui kudratmu dan kemampuanmu. Maksudnya ilmu ni, yang nama ilmu, kita belajar untuk mengenal Allah, untuk mengenal Tuhan kita. Makin belajar, subhanallah. Sebab tu Allah sebut, Allah puji para alim ulama yang mengkaji ilmu dengan ikhlas. Ya Allah kurniakan mereka ni kefahaman ilmu yang bermanfaat. Allah puji, innama yakhshallaha min ibadihil ulama.
hanya senya golongan yang takutkan Allah di kalangan hamba-hambanya adalah siapa? Para alim ulama. Allah puji para alim ulama ni. Maknanya hebat. Sebab hebat ni bukan mudah, bukan setakat dah ada degree syariah ulama, dah ada master ulama, dah ada PhD ulama. Iyalah tu ke arah, kita target ke arah tu. Ulama ni maknanya orang yang alim dan amalkan ilmu dia, kan, dan berakhlak mulia, ya, dan tak sombong dan tak takabur, ya, makin bermanfaat pada manusia, bukan makin mencelagukan umat. Kan, makin mencelagukan umat. Dia seorang betul, lain semua salah, tak betul, bukan. Maksudnya ilmu ni semakin kenal Allah, semakin kenal Tuhannya, dan semakin rendah diri dah maksudnya, ya. Itulah yang namanya ilmu. Allahu Akbar. Dan berkata, kita lihat apa kata Syekh Muhammad bin Ali At-Tirmizi, kata hikmah Nabi Allah Daud alaihissalam. Nabi Daud alaihissalam ada pernah berkata, al-ilmu fi sadri kal misbah fil bait. Ilmu dalam dada kita ni macam umpama lampu ni, lampu dalam rumah. Lampu pun bau kedai. Tuan-tuan, Imam, lampu pun bau kedai ke? Ya, subhanallah. Ingat kapet je bau kedai. Masya Allah. Tahniah macam syurga, jannah. Subhanallah, lampu pun bau kedai. Tak perasan. Maknanya cahaya ni kata apa ni? Hikmah Nabi Allah SAW, al-ilmu fi sadri ni kal misbah fil bait. Ilmu dia dalam dada macam lampu dalam rumah. Apa artinya rumah kalau tak ada lampu? Gelap gelita, takut, seram. Tak ada orang ke tu? Gelap je. Tadi walaupun kecil tapi ada lampu sinar cahayanya, Masya Allah. Tak apa, rumah kampung tapi ada lampu pelita, lampu pam tu. Malah ngaji dia, Masya Allah, orang dulu kan ngaji, Masya Allah, subhanallah, bermakna, bercahaya. Walaupun ada lampu kecil, walaupun rumah kecil, tapi ada lampu. Ni rumah besar, lampu tak ada. Kan gitulah. Jadi ilmu ni sebenarnya kita nak dapatkan nur tu. Nur. Kena nur. Ilmu adalah milik Allah. Tuan-tuan, ilmu milik Allah. Kita hanya mampu usaha je. Tapi hakikatnya ilmu ni rezeki juga sebenarnya. Rezeki yang Allah beri, Allah pilih. Walaupun Allah puji golongan hamba-hamba ni yang mencari ilmu, orang beriman dan orang yang para alim ulama yang berilmu. Tapi kita lihat ayat tu, Allah kata apa? Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud Allah Ta'ala sentiasa. Ni fi'il mudhari', maksudnya yarfa'illah. Fi'il mudhari' maknanya continuous tense, sentiasa Allah angkat. Angkat dua golongan ni, yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Allah sentiasa angkat darjat orang-orang yang beriman di kalangan kamu. Mana orang beriman ni Allah angkat darjat dia. Mungkin dia miskin, mungkin tak handsome, mungkin dia kurang sihat, tapi dia beriman, Masya Allah. Mungkin dia tak glamour, mungkin dia orang kampung, bukan orang-orang besar-besar, tapi dia beriman, Allah angkat darjat dia. Contoh, dulu para sahabat dulu, dia di padang pasir di Arab, di Mekah dulu, siapa yang kenal orang Arab Mekah tu? Dengan zaman jahiliahnya, dengan satu negara yang tak popular langsung, tiba-tiba dapat iman, Allah utuskan situ Nabi Muhammad SAW tersebar jadi bangsa yang mulia, Masya Allah, dicemburui oleh seluruh dunia, sampai semua kejar dia. Kan, Spanyol kejar dia, British, Portugis, Belanda, semua kejar merata, ceruk rantau, pergi menyerang. Mereka berdakwah terus sampai ke seluruh dunia, sampai ke Melaka, sampai ke tanah air semua ni, sampai ke Aceh, sampai ke rantau kita semua ni, Nusantara dapat Islam. Mereka berdakwah terus. Dikejar oleh Belanda, penjajah, cari ni, tak puas hati, jealous. Kan, betul tak? Sejarah dunia. Asalnya orang Arab Badui, ada negara Arab yang terpencil, Mekah, tapi ada iman, Allah angkat. Jadi
Pertama Allah angkat apa? Yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Allah angkat darjat orang yang beriman di kalangan kamu. Yang kedua, wa utul ilma darajat, dan golongan yang diberikan ilmu pengetahuan beberapa darjat. Maksudnya ilmu ni adalah gifted from Allah, gift from Allah. Allah yang beri. Walaupun kita cari, tapi tugas kita sebagai hamba Allah, adabnya kena cari lah. Kena sekolah, kena belajar, kena berguru, tak faham tanya, kena baca, kena study, kena mengkaji, kena mendengar, kena jumpa, berguru, berjumpa sebagainya lah, kena exam. Itu biasalah, itu proses. Tapi hakikatnya ilmu ni Allah yang beri. Wa utul ilma darajat. Orang yang berikan ilmu ni beberapa darjat Allah akan angkat. Maknanya tuan-tuan, ilmu adalah anugerah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita kadang-kadang sedih hari ni kan, atas nama ilmu, atas nama nak berbincangan ilmiah kononnya. Saya kadang-kadang saya melihat macam saya agak sedih juga sebenarnya kan, bila melihat atas tajuk perbincangan ilmiah diadakan berdebat kan, Wahabi lawan apa, Ahli Sunnah wal Jamaah. Dulu Sunnah lawan Syiah, Sunni Syi'i, berdebat. Jadi berdebat ni apa tujuannya? Apa tujuan berdebat? Memang dalam Quran Allah kata apa? Wajadilhum billati hiya ahsan. Hendaklah kamu bermujadalah, berjidal kalau perlu, iaitu berdebatlah dengan hujah yang lebih baik. Lebih baik ni maksudnya bukan setakat lebih faktanya lebih power, lebih konkret, lebih hujah lebih kuat. Bukan itu saja, luas tafsirannya. Wajadilhum billati hiya ahsan tu berjidallah, berdebatlah kamu, berdebate, berbahasalah kamu dengan perdebatan perbahasan yang lebih baik daripada musuh kamu tu, bukan musuh, pihak lawan kamu tu. Maksudnya lebih baik akhlaknya, lebih baik budi bicaranya, lebih baik sangkaannya, lebih baik niatnya untuk menyatukan umat. Ini berdebat atas nama tajuk ilmu, tapi duk pertikaikan. Ustaz baca tak kitab tu? Dia baca tengok dalam YouTube tu tadi. Allah ada perdebatan di Perlis antara Wahabi dengan Ahli Sunnah wal Jamaah. Dan Wahabi, Ustaz Salman wakilnya, mewakili kerajaan Perlis lah ya, pihak Ahli Sunnah wal Jamaah. Sahabat saya tu Ustaz Engku Fazil dengan sahabat di Kiai apa dia daripada Indonesia dijemput. Jadi berdebat lah, berdebat depan pihak kerajaan SUK Perlis semua tu. Tuan-tuan, bukan saya tak setuju, tapi kadang-kadang kaedah tu macam seolah-olah ialah nak menegakkan hujah ya, hujah masing-masing. Tapi kadang-kadang ada perkara yang macam seolah saya minta maaf cakap macam kurang beradab lah, macam kurang sedap lah bila dia kata, Ustaz baca tak kitab yang saya sebut tadi, apa tu, Nubala apa, kitab apa dia panggil, Nubala. Ustaz baca habis tak? Dia tanya pihak lawan, Ustaz baca habis tak kitab tu? Saya memang tak baca habis lagi. Saya baca, saya faham lah tajuk yang kita nak bincang, saya faham, cuma saya tak baca habis lagi. Oh, Ustaz tak baca habis lagi? Oh, tak apalah, minta maaf, saya tak nak bincang dengan orang yang tak baca habis. Saya nak bincang hanya dengan orang yang baca habis, yang khatam kitab ni. Kalau Ustaz tak khatam kitab ni, nak bincang macam mana? Ustaz pun tak faham. Jadi dia depan-depan macam itu, macam tak best lah saya tengok. Macam tak syok lah. Kenapa macam itu kan? Jadi kan ayat-ayat yang begitu laser kan, bincang bab akidah, nak kata Allah bertempat ke tak bertempat ke. Saya nak tanya Ustaz sekarang cakap saya ni kafir ke Islam? Cakap sekarang apa cakap macam itu kenapa? Jadi dah jadi tu dah namanya debat, dah jadi macam itu pula kan. Dia nak kata jadi dah tak best, tak seronok. Jadi orang tengok kan? Jadi bila dia hujah kuat, akhirnya anak murid depan tu, wah, ustaz aku lagi hebat, hujah konkret. Ustaz yang tu, tuan-tuan, jadi apakah tujuan kita bincang ilmiah? Adakah begitu matlamat dia? Di manakah ukhuwah Islamiyah? Di manakah persaudaraan?
Kita kan sama agama, semua mengucap 2 kalimah syahadah. Apa masalahnya ni? Kita bincang masalah furuk je pun, bukan masalah usul, masalah furuk je pun kan. Kunut tak kunut, goyang tak goyang jari ketika tahiyat kan, baca doa beramai-ramai dengan tak beramai-ramai, bismillah kuat, bismillah tak kuat dalam Fatihah, itu benda-benda furuk. Kenapa kita nak gaduh kan? Jadi tak habis-habis tuan-tuan. Tapi bila cek balik dalam sejarah, saya masih ingat kata-kata almarhum Dr. Syekh Muhammad Ramadan Al-Buti rahimahullah ta'ala. Dia kata apa? Saya ulang benda ni. Dia sebut lagi, saya ulang balik. Dia kata 3 ajaran ni telah dipopularkan, telah disupport, mungkin telah dicipta, telah disokong kelahirannya oleh British zaman penjajah dulu. Mak Saleh yang misai Mak Saleh kan. 3 ajaran ni. Pertama, ajaran Qadiani di India tu, yang mengaku ada Nabi lagi tu, yang gulam tu kan, apa, Muhammad Gulam, dia mengaku Nabi ada lagi. Sampai hari ni ada lagi ajaran tu, ada lagi ajaran Qadiani ada lagi sampai hari ni. Pengikut tu masih percaya bahawa ada Nabi lagi. Hujah mudah mereka, alah ustaz, macam Quran lah, kita baca Quran kan, bila dah khatam Alif Lam Mim sampai An-Nas dah khatam, sadaqallahul azim, baca lagi, baca balik, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, dah khatam baca lagi kan, ulang-ulang kan. Maksudnya walaupun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dah wafat, dah khatamul anbiya, kita baca balik ada Nabi lain. Muhammad Ghulam dekat India tu kan, dulu dekat Malaysia pun ada kan, Nabi siapa nama tu? Nabi, tapi dah tak ada, dah lama dulu kan, kes dulu kan. Tapi mujurlah dia pun dah, ketika dibawa ke mahkamah, kisah mahkamah, dia pun dah resign kan, dia istiharkan, saya hari ni resign, letak jawatan sebagai Nabi kan, Nabi Melayu. Ada pula resign gitu kan. Masya Allah. Di Indonesia pun ada. Itu ajaran Qadiani. Yang kedua, kata Syekh Muhammad Ramadan Al-Buti, ajaran Bahaiyah. Bahai ni macam mana? Bahai dia campur dia mix katanya, tak tahu macam mana agama dia, campur semua Kristian, agak macam dengar gitulah. Tapi ada kat Malaysia pun ada kan, ni dan Muslim lah Bahai. Katanya macam semayang pun ada, katanya bentuk semayang tau, macam mana lah, dia campur semua agama lah, Bahaiyah. Dan yang ketiga, kata almarhum Syekh Al-Buti, ajaran Al-Wahabiyah. Disebut ngaku tak ngaku, terima tak terima tu terpulanglah pihak-pihak berkenaan. Tapi ni dah fakta sejarah. Syekh Muhammad bin Abdul Wahab itu pun dia bermula popular ketika di Mekah tu. Walaupun kita tak blame semua pendapat dia salah, tapi memang betul-betul ketika dia sedang naik dekat Saudi tu disupport oleh British kan, sampai ayah dia pun, abang dia pun kurang setuju dengan dia. Begitulah tuan-tuan. Jadi makna sejarah tu ada, di backup oleh siapa? Oleh British penjajah. Jadi kita pun sampai hari ni tak habis-habis cerita bergaduh, tak habis-habis cerita tu. Kenapa tuan? Kenapa? Bila kita nak bersatu? Mungkin wallahu alam, subhanallah, astaghfirullahalazim, Allahumma arhamna ya Rabb. Mungkinkah ini adalah doa-doa yang Nabi sebut ketika tu kan? Ketika tu Nabi apa? Nabi kata ada 3 doa, aku doa minta 3 perkara. Satu perkara ni Allah tak makbulkan. Saya lupa hadis tu. Nabi sebut, iaitu doa Nabi minta Allah Ta'ala satukan hati, penyatuan umat Islam, umat-umatku. Itu Allah tak makbulkan. Allahu Akbar. Doa yang ketiga itu Nabi doa supaya Allah tangguhkan azab. Walaupun Allah murka, tapi Allah nak turun azab, biar Allah tangguhkan azab. Tak sedahsyat umat dulu. Umat dulu zaman Nabi Lut, bila azab terbalik bumi Jordan, Lot mati tu akhir jadi kan. Di kaum Samud habis, mati semua. Kaum Ad habis, Fir'aun habis, kaum Nabi Nuh habis, banjir semua habis semua, Namrud semua habis, mati kan.
Tapi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau kena azab pun tak sedahsyat kaum dululah. Allah tangguhkan, Allah makbulkan doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kan? Tuan begitu. Dan yang apa nama ni, yang Allah tak makbulkan tu doa untuk Allah satukan, tapi tetap mungkin itu apa nama ni tuan-tuan, itu fakta yang kita tak boleh buat apa dah. Tapi yang kita mampu buat, kita buatlah. Satukan umat, satukan saf, rapatkan saf, tetap teruskan doa. Allahumma alif baina qulubina, Allahumma alif baina qulubina, ya Allah satukan hati-hati kami. Doa kena doa lah, kita usahalah. Cuba elak, kita elakkan perdebatan, perbahasan, perdebatan. Kita lebihkan musyakarah, lebihkan semangat ukhuwah fillah, satukan hati kita tentang begitulah, ya. Tadi kita ingat baliklah pada kata-kata Imam Syafi'i, Imam Malik bin Anas tadi apa? Laisal ilmu bikathrati riwayah wa innama huwa nur yaqdhifuhu Allah Ta'ala fil qulub. Bukanlah ilmu itu dengan banyaknya riwayat, ya, tapi ia merupakan cahaya yang Allah campakkannya ke dalam hati-hati. Allahu akbar. Dan kata lagi, kata Syekh Abu Muhammad Abdul Aziz bin Al-Mahdawi rahimahullah, yang bermaksud dia kata apa? Dan ilmu yang bermanfaat itu ialah ilmu yang berkaitan dengan waktu, kebersihan hati, zuhud di dunia, yang mendekatkan diri kepada syurga, yang menjauhkan daripada neraka, takut kepada Allah dan sentiasa berharap kepada Allah. Sedangkan yang melupuskan atau membinasakan nafsu dan membersihnya, iaitu cahaya yang diisyaratkan kepadanya bahawa sesungguhnya nur yang dicampakkan Allah ke dalam hati siapa yang dikehendaki tanpa ilmu pada lidah, sama ada secara nakli ataupun akli. Tuan-tuan, Allahu akbar. Allahumma rzuqna ilman nafi'ah. Kita minta tambah doa. Tadi dalam doa selamat Imam Bashir tadi kan, itu doa selamat sebut minta tambah ilmu, ya. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, selamat dalam agama, wa afiatan fil jasad, kesihatan, keafiatan dalam jasad kita ni, sihat wal afiah, ya, wa ziyadatan fil ilm, dan tambah dalam ilmu, minta tambah ilmu, minta tambah ilmu, minta tambah ilmu, ya. Ilmu ni mungkin melalui pembacaan, macam-macam ilmu Allah beri kita macam-macam lah, ya, cara ilmu tu, ya, nak dapat ilmu ni macam-macam, ya. Okey, kata lagi Syekh Ibn Athaillah, khairul ilm makanatil khasyatu ma'ahu. Sebaik-baik ilmu itu ialah yang disertai rasa takut kepada Allah. Maknanya bila kita makin belajar, makin mendalami ilmu Al-Quran, ilmu hadis, ilmu Allah, makin kenal Allah, makin kenal kita ni begitu daif, tak mampu, Allah begitu hebat, kita akan jadi orang yang makin takutkan Allah, maka akan jadi takut. Betul Allah puji tu, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Hanya senya, ya, golongan yang takutkan Allah itu adalah golongan ulama, orang alim ulama ni, ya. Dah ramai dah cara Allah angkat nyawa apa ni, ilmu Allah ke langit. Macam mana caranya? Dengan mematikan para alim ulama, kan? Ramai dah mati, dah meninggal seorang-seorang, ramai dah guru-guru kita yang meninggal, yang dah tak ada, dah kembali ke rahmatullah. Almarhum Dr. Profesor Dato' Arondin, kan, orang-orang lama ramai dah tak ada dah, Masya Allah, Ustaz Main Kamus, kan, di Indonesia, Puan-Puan Quran Malaysia, di mana-mana, di Singapura, di international, di negara Arab, orang dah angkat, Allah dah angkat dah mereka tu, dah kembali ke rahmatullah, tuan-tuan, kan. Jadi itulah caranya. Tapi insya-Allah kita tetap apa namanya, berdoa, ya, tetap berdoa dan tetap berusaha insya-Allah untuk kita mendapat ilmu yang bermanfaat. Dan kita minta, tuan-tuan, yang kita kena boleh minta, iaitu kalau boleh minta Allah jumpakan kita dengan guru mursyid. Allahu akbar. Tuan-tuan, kita doalah kalau dapat sekali pun jadi dalam seumur hidup kita ni, berjumpa, berguru dengan guru mursyid. Siapa guru mursyid?
Guru mursyid ni masya-Allah dia alim, dia ilmu, masya-Allah dia berilmu dan dia beramal, dan subhanallah dia memang mursyid, memang jadi pedoman kita lah. Begitu hikmah cara dia tegur, hikmah lah sungguh. Dia tahu mana kelemahan kita, dia tahu. Tuan, beruntungnya para sahabat dahulu radhiyallahu anhum, mereka dapat guru mursyid, Nabi sendiri kan, guru mursyid mereka kan, Nabi sendiri cerita. Guru mursyid ni hebat guru mursyid ni tuan-tuan, dia punya nasihat tu dia tak direct dan langsung, kita tak rasa kecil hati, insya-Allah lah. Bahkan kita memang rasa berkesan hati kita, macam begitu berkesan. Dia cerita tu cara tak langsung, kita pun jadi macam Allahu Akbar, boleh terima, hati terbuka nak terima tu, sedap je. Senang kata macam dia kasyaf lah, bukan untuk bomoh lain bukan untuk bomoh lain, dia nasihat tu kena je kan, dia nasihat tu contoh, tapi tak direct dan tidak buka aib kita. Itu guru mursyid. Bismillah. Jadi kata Syekh Al-Junaid Al-Baghdadi, kata dia, apakah ilmu yang berguna? Jawab beliau, yang menunjukkanmu kepada Allah dan menjauhkan dari menuruti hawa nafsu syahwatmu. Tuan-tuan, kita beri ruang insya-Allah untuk azan, dan insya-Allah sambung sedikit selepas azan insya-Allah taala. Wallahu a'lam. Hati Muhammad dari wasilah wal ab'ath maqam mahmudan alladhi innaka la tukhlif ya arhamar rahimin. Jadi sedang hadirin sekalian, kita rumuskan apa yang kata-kata Syekh bin Athaillah As-Sakandari rahimahullah taala tentang ilmu ni. Kita nak cari, kita nak usahakan berdoa dan terus berdoa agar kita Allah kurniakan ilmu yang bermanfaat, yang paling berguna, yang paling terbaik. Ilmu apa? Ilmu Allah yang melahirkan rasa takut kita kepada Allah Taala. Makin kita belajar, dapat ilmu tu, makin takut, makin khasyah, rasa takwa tu makin meningkat. Takut nak buat maksiat, takut lah bilik kita dah tahu. Tuan bayangkan, contohnya sebab Nabi, contoh para Nabi, para Rasul, Allah dah beri ilmu segala-galanya dah nampak dah, bahkan dah nampak alam gaib. Pergi ke Isra wal Mi'raj, begitu nampak neraka, syurga, masuk syurga lagi, contohlah kan, itu para Nabi. Maknanya dah nampak, memang maksum lah, dalam golongannya maksum, Nabi itu yang terbaik lah, kita kena ikut, kita wajib ikut, contohi. Maknanya tentulah Nabi itu seorang insan yang sangat mulia, yang tak ada dosa, bahkan Allah ampunkan, ahli syurga, Jannatul Firdaus, dan para ulama lah pewaris Nabi. Jadi maknanya bukannya murah harga ilmu tu. Bayangkan nak jadi macam Nabi dah puji dah, ulama tu adalah pewaris Nabi. Nabi kata kan, pewaris Nabi. Kata-kata tu cukup mahal sebenarnya. Macam Nabi tu, bukan Nabi dah tak ada, tapi Nabi puji ulama ni adalah pewaris Nabi, pewaris aku. Subhanallah. Jadi tentulah orang yang zuhud, orang yang maksudnya macam Nabi, yang lebih kurang akhlaknya masya-Allah, subhanallah, akhlaknya cakap yang baik, bukan mengajak orang taksub pada dia, salahkan orang lain, dia seorang betul. Tuan-tuan, kalau nak cari ilmu, nak belajar ni, kena belajar dengan saya je tau. Baru kita jadi jadi faqih, jadi alim, begitu saya pernah dengar. Allahu Akbar. Depan saya, depan ustaz tu cakap tu, saya duduk depan tu, kawan saya juga tu. Saya sabar dengan Muhammad ni kan, kecil besar, aku tengok kecil besar ni kan. Yalah, kawan saya sama-sama ustaz juga, tapi dia ceramah tu depan audiens kat masjid tu, kata, tuan-tuan, nak cari ilmu agama ni, nak mendalami ilmu agama, kena fokus seorang ustaz je. Jangan banyak-banyak ustaz kita dengar, kita belajar, nanti serabut, pening kepala kita. Jadi kena contohlah, ustaz sekian-sekian, kita fokus dengan ustaz tu je, dengar. Jadi ilmu tuan-tuan insya-Allah terjamin. Maknanya senang, kita fokus. Habis yang saya kat depan dia ni apa cerita kan?
Dia kenal, dia kan dia nak kata jangan dengar kata Ustaz Rahim ni, dengan cakap dia je. Tuan-tuan, ni masalah. Dan akhirnya telah berjaya pun lah. Maaf cakap, dah berjaya pun. Matlamat dia melahirkan anak-anak murid yang ta'assub. Saya berani kata ta'assub, fanatik pada guru. Dah berjaya dah dilahirkan begitu. Nama rahsia lah, begitu. Jadi kita buat apa? Ni kita nak ilmu yang bermanfaat, dada terbuka, lapang dada, mana-mana bersumber pun, yang penting betul, tak menyesatkan dan tidak menyalahi syarak. Silakan belajar mana-mana pun. Imam Syafi'i gurunya ramai, para ulama pun gurunya ramai. Dia cakap tu pun gurunya ramai dulu dekat Azhar, dekat Mesir, gurunya ramai. Tiba-tiba dia mengajar, buat syarat had ke anak murid nak belajar dengan dia seorang je. Amboi kan, mana adil kan? Bila lebih ramai guru, lebih ramai banyak bacaan kita, lebih terbuka kan? Begitu sepatutnya kan. Tapi itulah masalahnya bila kefahaman bila disempitkan tu ya. Jadi sedang hadirin sekalian, mudah-mudahan kita dapat sama-sama mencari ilmu yang barakah, ilmu yang penting niatlah. Niat kita belajar tu nak makin nak mengenal Allah, nak mendalami Al-Quran, nak mencongkel, nak menggali maksud Al-Quran dan Al-Hadis dan ajaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan akhirnya kita dapat mendekat diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala ya, agar mudah-mudahan ya, nak jadi Nabi tak mungkin dapat jadi pewaris Nabi itu pun sikit-sikit pun jadi, alhamdulillah. Mana kita belajarlah berusaha, insya-Allah kita usaha, insya-Allah dapat ilmu yang bermanfaat, yang melapangkan dada kita, dan akhirnya dapat amalkan dan dapat menyebarkan kepada masyarakat semua insya-Allah taala. Kita doa dan kita tangguh doa, dan dengan doa semoga kita menjadi hamba Allah yang bertakwa dan beramal soleh insya-Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma warzuqna fahma ya rabbal alamin. Rabbana zidna 'ilma warzuqna fahma. Allahumma inna na'udzubika min qalbin la yakhsha wa min 'ilmin la yanfa' wa min nafsin la tashba' wa min du'atin wa min da'watin la yustajabu laha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wal afu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.